Saya boleh bercakap hari ni, saya nak maklumkan bahawa insyaAllah jika dipanjangkan umur, jika Allah Ta'ala memberi kesihatan, dipanjangkan umur, saya akan bertanding dalam pilihan raya umum ke-14 nanti. InsyaAllah. Di Parlimen Pasir Mas. Ada juga khabar-khabar angin mengatakan saya nak bertanding di Parlimen Kata Panjang. Saya, medan saya, base saya ialah di Pasir Mas. Parlimen Pasir Mas. Kata Panjang tu jiran dalam majlis daerah Pasir Mas. So prioritinya Parlimen Pasir Mas. But saya juga tengok Parlimen Kata Panjang. Pilihan raya belum lagi, I still have time. But my focus is in Parlimen Pasir Mas. Okay, saya akan bertanding. Then you ask me, lambang apa, parti apa, tiket apa, nak bertanding pilihan raya, tak perlu parti. Tak perlu parti. You can contest anytime that you want to contest. So now I'm not a member of any political party. So at the moment, I just say, I will contest. And I have my followers. Saya ada pengundi tegar di Pasir Mas. Tahun 2008, saya diberi laluan oleh PAS untuk bertanding Parlimen Pasir Mas dengan menggunakan lambang PAS. Sebab apa? Sebab 2004, pilihan raya ke-11, saya bertanding bebas di Pasir Mas 2004. Saya dapat undi hampir 9,000. 2 bulan selepas saya digugur sebagai ketua UMNO bahagian. Kerana saya bertanding bebas, saya dapat hampir 9,000. Pengikut-pengikut saya ikut saya. Saya dapat 9,000. Akibatnya, apa yang berlaku? Pengikut saya juga turut protes terhadap Barisan Nasional kerana pemimpin UMNO gugur saya sebagai ketua bahagian. Pengikut saya mengundi calon PAS di peringkat DUN. Because saya bertanding bebas parlimen. I don't contest at the Dewan Undang Negeri. So my strong supporter, penyokong tegak saya, memberi undi kepada calon DUN PAS. That's why in 2004, waktu Paklah take over the premiership from Datuk Najib, BM menang besar. Sapuh bersih seluruh negara di kecuali Kelantan, di mana PAS waktu itu hanya dapat membentuk kerajaan dengan majoriti 2 kerusi saja. Itu ni Aziz, arwah ni Aziz masih hidup. 2 kerusi itu daripada mana? Daripada Pasir Mas. Kalau saya tidak tanding bebas, tahu tak? BN sudah mengambil alih pemerintahan Kelantan pada PRU 2004. That's true. That's the price they have to pay where they sack me for no reason. Saya bertanding. Saya kalah. Tapi saya tahu matlamat saya. Because they are political brutal to me. So saya lawan. So that was happen. So because of that experience in 2004, pas tengok, come 2008, they say that I have my own strong supporters until today. So there were 3 DUN in Pasir Mas that can contribute at the state level. So kalau kita dalam demokrasi, you nak memerintah, you need 1 majority pun boleh mengetah. PAS menang 2 kursi boleh mengetah. In 1978, bila PAS jatuh waktu Dato' Asri dulu, BM mengetah tinggal 2 kursi. In 1978, how many years back? You check the history. In 1990, when UMNO was declared unlawful, di setiap haram, akibat daripada pertandingan antara Tengku Ruzali dan Tun Dr. Mahathir, pada waktu itu dibawa ke mahkamah, UMNO jadi haram. Tengku Ruzali tubuh 46, saya ikut semangat 46,
46 bekerjasama dengan PAS, BN jatuh, 32 kursi. History repeat every 18 years. Sepatutnya 2004 lah selepas tahun 1990, 2004 lah sebenarnya cukup 18 tahun BN mengambil alih balik Kerajaan Kelantan. But because they betray me, and God is great. So saya ditiup semangat daripada luar. Maknanya mungkin tak tahu wahyu daripada mana, suruh saya bertanding bebas. So saya bertanding bebas, rupa-rupanya PAS yang untuk. So dia bagi saya bertanding 2008 baru ni atas tiket PAS. So bila saya bertanding atas tiket PAS baru ni, saya menang dengan majoriti yang cukup besar. You see? But in 2013 saya break off dengan PAS. Sebab apa? Sebab at that time, after 2008, PAS very actively as a partner of Pakatan Rakyat bersama dengan DAP. Itulah, ingat tak, timbul banyak isu-isu Islam, isu-isu orang Melayu yang saya bercakap di parlimen. Dan waktu tu arwah Tok Guru Nazib masih hidup, so he was not happy lah bila saya attack DAP, saya cakap bab fikir bab Anwar Ibrahim. So saya break off dengan PAS. So saya break off PAS baru-baru ni, BN half generous. Tahu dah half generous? Maknanya saya bertanda di Parlimen Pasir Mah, BN bertanda tapi calonnya tak ready. Jadilah bebas lawan PAS. Ingat tak apa ni? But I still got 25,000 votes. Tapi bebas nanya. Beza, because my own missionary, walaupun saya bertanda bebas, BN tarik diri, tetapi missionary separate. Maksudnya saya kena tarik bersama dengan BN. Kalau tidak, saya boleh menang. So, I got 25,000 votes. Now, Parlimen Pasir Mah ada 75,000 voters yang terbaru. So, selalunya election 85% keluar. Mana lebih kurang 65,000. So now ada apa? BN UMNO lah, Pakatan Harapan PAS 3 di Pasir Mas, BN PAS Pakatan Harapan Ibrahim Ali 4, and these 4 the strength are equal. I can claim anytime out of 65,000 nothing less. 15,000 is my personal voters. So tengoklah, wake up election, see how. Bertanding, tetap bertanding. Membujur lalu meletang patah. Alam-alam menyeluk lengan biar sampai ke apa ni? Alam-alam menyeluk perkasa biar sampai ke palkan lengan. Agak-agak gengar bara api biar sampai jadi alam. Itu perjuangan Datuk Ibrahim Ali sebelum dulu sampai sekarang, yang dinamakan perjuangan tanpa noktah.